Good morning, Alu. Good morning. Memang dia lunu agawa. Kitchen lunu agawa. Eno ada? Balan aku. Kitchen lunu agawa. Em balan. Ni balan. Ini tiada tiada ni. Kopi kata. Kopi aku ada hilkan lah. Eh kami waktu dekat puru lah main. Mimi bagi ni itu waktu dekat puru lah. Ini tu pas mimi lunu tiga, mimi kopi ke mimi hilkan lah. Mimi kopi ke hilkan lah. Mimi waktu dekat mimi malu lunu tiga tiada tiada no. Mimi balan lah mimi. Mimi dah lah pernah. Kami uyan dengan lada. Making kolat tiga kalau kan, noda mungkin itu beri tipu no. Angin awi sikkar ada ni dalam bela kapala. Memang ni ujian melanda, mungkin lu nanti lah kapla kan? Macam hari lesi, eva ke me kuali tu ala dana ni, memang, mungkin ada atu kaya kalau batu lagi dalam tiang tu perlu no, eli dia ni besi itu lah, mih kuali aku kadang ni eli kuali tu unhamat si itu lah, kalu bela sahut tu no, ekenisa mami kita tu lima tiang ni no kitchen ni ke. Uno ujian melanda, kalau yang kalah tak jalan, ada lesi. Macam ada mama ujian ni ani, me, paripu. Paripu ada ujian ni ani. Ada paripu kamu, ada paripu sudah kerapan ini, kalau parti kamu. Jadi tu yang na yang ni, abai tamu deh, mami tamu deh itu teh bonda teh unikarn. Tamu deh tamu red pasir kejatin eh, api balu melia kohom deh kila takde. Tamu karuola gaya tu lah, tamu ni dah gennya kita vidrai, video kelat dana melia digiye nasi itu lah ni sahaja mang ikan sahaja kalbana gara muka tu dana mangi kitchen lunu agawa dana lunu kira itu lah, ekai. Balan ada media, yang udah atai kalai, mana balan media, sunder balan nu kelasan, ini kurun lu kaya, jangan udah faham derat, eh, tamira, nengal lagi terai, media kami parisi remang yang mesti semua dah nu elatu mati kat sini. Itu yang alat itu baru sahaja. Yang kumal Paris seminginnya, hemat madrei, hemat baru sahaja. Hari sini telah yelit bela inne me. Mana yang mungkin lulu agama, ipahu mampenna nama. Maya alat tevi dia rehita agan. Hari lesi, eh, orang kau mana? Baru sahaja.